Hello, Assalamualaikum. Untuk hari ni aku ada nak buat review barang Android board. Orang panggil Android box untuk TV lah. Dia pakai internet. Barang dia, ini barang dia. Global TV VIP. Buka dulu. Okey. Nampak tak? Global TV 1 gig DDR3, 16 gig memory. Dia support 2.4 dengan 5G. Dia support Android 7.0, TV HDMI. Tengok sini. Lepas kat belah sini dia ada Bluetooth, 3D, movie dan root. Satu lagi AirMouse 2.4 GHz wireless. Ni untuk macam remote lah. Ni aku beli asing. Harga dia RM50. Okey. First kita tengok dulu dalam ni. Dalam dia ada dia punya Android box dia. Ini kecil ya. Lepas tu kita ada mouse. Mouse lah, remote. Lepas tu adapter untuk power supply. Ni macam mana ni? Pasang dia macam ni je. Ni power supply untuk Android box. Tapi kalau kita tak nak pakai ni pun boleh, sebab ni HDMI cable. Kalau tak ada TV tak support HDMI, kau boleh pakai 3 pin ni lah, wire ni. Sebab aku cakap tadi tak payah pakai benda lah ni pun, adapter power supply ni tak apa, sebab dia pakai USB. So korang boleh direct cocok kat TV je. Okey, jom kita pasang. Air kita simpan. Ni remote, buka terus. Okey, letak sini dulu. Untuk dia punya mouse pula simple ya, kecil ya. Tak ada apa dah. Dalam ni dia bagi keyboard mouse belakang macam ni. Ini dia tak pakai, tak perlu bateri. Dia dah siap kat dalam. Lepas tu ni USB untuk kau cocok dekat Android box. Pasang kat Android box, dia tak pakai Bluetooth. Aku tak tahu dia pakai wireless lah. Manual dengan mouse ni ada charger kabel. Kabel charger ni, sebab aku cakap tadi ni dia tak pakai bateri, sebab dia boleh charge. Kau tak payah nak beli bateri. Just cocok kat sini. Sekejap. Cocok. Kau cocok. Lepas tu kau boleh pasang dekat power cable. Dia dah charge. Bila lampu hidup, dia charge. Ok, so sekarang ni kita pasang Android box. Untuk mouse tadi kita pasang dekat kabel port USB. Port USB ni kita masuk satu untuk mouse. Ok, lepas tu belakangnya ada HDMI dengan DC input. DC input kita pakai kabel ni. USB ni kita cocok kat belakang TV. Sebab kat TV kita pun ada USB punya port.
Nak pasang simple je. Memang simple. Ni masuk sini. Okey, boleh letak. Ni ada port untuk USB. So kita cocok je. Okey. Okey, kita dah cocok. Dia dah menyala. Dah hidup dah tu. Ada lampu. Next, kita pasang HDMI cable. Okey. Mudah je. Untuk HDMI cable ni, dia benda ni plug and play lah. Kat kedai tu dia akan setting siap-siap untuk kau punya apa, Android tu. Okey, ni kita punya HDMI. Cocok je kat sini. Lepas tu kabel lalu bawah ni. Apa ni boleh kemaskan lah. Okey. Tu HDMI. HDMI kabel ni masuk je. Okey. Siap. Settle. Macam tu je. Okey. Okey, sekarang dekat TV ni kau pilih untuk ni HDMI 1 yang dah menyala. Kalau kau tengok sini HDMI dia tak nyala Ini dah putih. Okey. Sekarang ni tu dia Android box. Lepas tu sekarang ni remote ni kau boleh terus pakai je. Tengok kat sini ni ada button, ada gambar mouse. Gambar mouse ni kau tekan akan ada keluar mouse kat sini. Tuh, nampak ni mouse. So untuk tengok TV, sebab benda ni memang kat kedai dah setting, kau tinggal klik je. Okey. Kau boleh tekan OK, ada anak panah, remote. Untuk channel banyak, sangat banyak. Ni channel Indonesia, Japan, Korea, Thailand, USA, India, Vietnam, Arab, international. Ni apa ni? Wonderful film, sport. Banyak lah sini. Lepas tu news, movie, untuk cerita kanak-kanak. Favorite China, Taiwan, Hong Kong. Ni Astro sini lah. Untuk volume aku buatkan sikit. Android box ni dia support 4K. Okey. Kalau kau tengok kat sini pun memang dah ditulis. VIP 4K Dolby Digital. Kau nak cerita apa? Astrovia. Untuk setting siap. Okey. Ni setting ni. Untuk setting wifi kau pergi sana tadi, okey, tekan ni. Kau boleh tambah. Buka, sebab ni aku pakai wifi daripada telefon je. Tak perlu LAN kabel. Kalau kau kat rumah kau ada wifi apa, sekarang orang pakai Streamit, lagi mudah, lagi laju lah. Streamit ataupun Unify, memang laju. Ni Bex. Lepas tu sini kita boleh buka YouTube. Pakai ni mudah pada aku. Berbaloi lah tambah RM50. Daripada kalau kau nak pakai ni, nak type satu-satu memang susah. Untuk ni, kalau kau nak search, tekan ni. Silap.
Search. Kau terus type dia. Nampak ni. Kita type Upin Ipin. Sekejap ni. Matikan mouse dulu. Search Upin Ipin. Upin. Mana pi? Upin Ipin. Enter. Lepas tu kau tekan ke bawah. Play. Kat sini pun kita boleh adjust volume. So, sangat mudah. Kalau kau nak install apa-apa dalam ni memang mudah. Sebab dia ada Google Play. Boleh lah sign in, masuklah nanti aku buat. Kau boleh macam-macam kau boleh buat dalam ni. Untuk movie pula ni, kita ada movie juga. Okay. Avengers, kita boleh tengok. Play. Movie pun ada guys. So kau tak payah nak apa? Subscribe untuk Netflix sebab dia dah bagi free movie. Itulah kelebihan dia. Sebab kau bayar benda ni sekali je. Untuk ni aku beli harga dia RM400 dan untuk ni pula RM50. So total RM400.5. Sekali bayar, warranty setahun. 1 tahun warranty. Okey. Itu saja untuk review kali ini. Jumpa lagi untuk video-video yang akan datang. Bye bye.